Yo, what's up everyone? Apa khabar semua saudara dan saudari sihatku sekalian? Nama saya Coach Roy, salah saudara kesihatan anda. Alright, so hari ni saya nak cakap tentang ubat kurus. Ubat kurus. Bagus ke ubat kurus ni? Perlu ke kita ambil ubat kurus? Alright, so sebelum kita fikir pasal ubat kurus, kita kena faham konsep apa itu ubat dan fungsinya. Now, ubat ni fungsinya untuk memperbaiki atau bagi penyakit sembuh. Betul tak? So, perlukah kita ambil ubat kurus? Sebenarnya kita faham, adakah gemuk itu satu penyakit? Tidak. Gemuk itu bukan penyakit. So, you tak perlukan ubat untuk ubati gemuk. Gemuk ni bukan penyakit. Gemuk ni adalah pilihan. Kita memilih untuk menjalani kehidupan yang tidak sihat, sebab tu kita jadi gemuk. Nah, bila you amalkan kehidupan yang tak sihat, itu yang buat you jadi gemuk. Tetapi, kegemukan, jika ianya berlanjutan, ianya boleh memberi penyakit. Contoh, kalau you guys gemuk lama sangat, banyak sangat kolesterol dalam badan, korang boleh kena penyakit buah pinggang, sakit jantung, diabetik, kencing manis dan banyak lagi pelbagai. So, kalau korang nak hindarkan diri daripada penyakit-penyakit kronik tu, korang kena ubah suai kehidupan korang, pilih kehidupan yang lebih sihat. Itu saja. So, kalau kegemukan ni, korang tak perlu nak buati pilihan. Sebab tu bila orang tanya saya, Coach, boleh tak saya ambil ubat gemuk, ubat kurus, ubat gemuk, ubat kurus? Tolong, jangan ambil ubat kurus sebab gemuk ni bukan penyakit. So, you tak perlukan ubat. Kalau korang demam, itu penyakit. Barulah korang boleh ambil macam ni, Panadol. Saya tanya jujur, kalau korang gemuk, ada korang cakap, kau kena penyakit gemuk macam mana nak baik daripada penyakit gemuk ni? There's no such thing as penyakit gemuk. Dia bukan macam demam yang you mandi hujan. Aku mandi hujan, aku demam, aku kena ambil ubat Panadol, ubat demam. So, kalau korang gemuk, aku kena penyakit gemuk, aku kena ambil ubat kurus. There's no such thing. So, kalau korang gemuk, korang tak perlukan ubat kurus. Tapi, kalau korang plan nak ambil suplemen untuk bantu cepatkan proses turunkan berat lemak badan dan bagi korang sihat, itu boleh. Now, let's talk about supplement. Pasal suplemen kurus. Mana nak kurus semua tu? Now, ada orang tanya saya, Coach, adakah suplemen kurus buat saya berak-berak? Saya tak suka suplemen kurus yang buat berak-berak. Nah, saya suka soalan ni. Nah, suplemen kurus tak sepatutnya buat korang berak-berak. Kenapa? Sebab kalau dia buat korang berak-berak, itu bukan suplemen untuk bantu korang bakar lemak. Itu suplemen untuk bantu korang bersihkan usus korang. Guys, itu dah kira kategori ubat. Ubat detox, ubat bersihkan. Sebab you ambil ubat tu untuk bantu sistem pencernaan. Berak-berak ni membantu sistem pencernaan badan tau. Okay guys. Now, makanan ni bila kita ambil, badan kita akan ambil nutrisi, vitamin daripada makanan tu untuk dijadikan tenaga. Hampas-hampas makanan tu akan kekal dalam usus kita. So, bila kita berak, yang keluar hampas. Tapi vitamin, nutrisi, vitamin daripada makanan tu akan digunakan sebagai sumber tenaga. Now, tenaga yang tidak digunakan disebab kita tak bergerak sangat, tenaga tu akan bertukar menjadi lemak. Okay guys, sebab itulah kalau amalkan pemakanan, cuba amalkan pemakanan yang sihat. Kalau you amalkan pemakanan sihat, banyak nasihat, banyak khasiat, banyak nutrisi, banyak vitamin, dia membantu badan. Tapi kalau korang amalkan pemakanan tidak sihat, tak sihat langsung, makanan tu tak ada nutrisi, makanan tu akan terus bertukar menjadi lemak. Itu yang problemnya. Okay guys, so kalau korang cari suplemen kurus ke apa, jangan cari suplemen yang buat korang berak-berak. No, itu bukan suplemen untuk bantu korang jadi kurus. Itu suplemen untuk cuci usus. Daripada korang beli suplemen untuk jadi kurus tu, yang harga sampai kadang-kadang yang paling murah saya nampak adalah orang jual suplemen untuk detox, harga RM70. Dan korang fikir ada sampai beratus-ratus ringgit beli suplemen untuk detox, memberak tu. Baik korang pergi farmasi, beli yang ini. Dulcolax nama dia. Ini adalah pil ubat untuk bantu korang berak-berak. Harganya pun tak sampai RM10 kat farmasi. So, daripada you belanja banyak-banyak, baik beli ni. Dalam ni pun ada 30 biji pil. You seorang makan sehari 2. Seingat saya tanya farmasis tu. And then, yang akan bantu you berak, detox, bersihkan badan you. Okay guys, and then kalau you ambil suplemen yang berak-berak ni, sebenarnya tidak bagus. Kenapa? Sebab kalau you bergantung kepada ubat ataupun suplemen untuk buat you berak-berak, lama-lama sistem pencernaan kita akan rosak. Kenapa? Sebab you bergantung kepada ubat. You tak bergantung kepada natural sistem pencernaan you yang boleh buat berak-berak. So, kalau you buat benda macam tu, yes, dia akan boleh merosakkan sistem pencernaan juga kalau korang detox je hari-hari pakai ubat atau suplemen. Okay, so cuba elakkan. Alright, now let's talk about suplemen untuk kurus. Apa itu suplemen untuk kurus dan macam mana ia membantu? Nah, suplemen untuk kurus sebenarnya adalah suplemen untuk bantu korang cepatkan proses bakar lemak. Lemak dalam badan ni hanya boleh digunakan, hanya boleh dikecilkan saiznya, hanya boleh diubah suai lemak tu untuk tukar menjadi tenaga semula. Barulah ianya boleh dikecilkan. So, korang tak boleh nak buang lemak ni macam tu je, no. So, suplemen yang terbaik adalah seperti macam
yang ini FBX Fat Burn Enzym yang saya gunakan. Now, suplemen tu yang kurus, whatever suplemen kurus korang gunakan, fungsi dia sepatutnya untuk bantu korang punya badan, metabolism badan korang untuk, aktif tarik lemak sebagai sumber tenaga. Sebab tu banyak orang kalau ambil macam suplemen macam FBX Fat Burn Enzym ni, kalau korang ambil, tu yang buat korang berpeluh. Sebab bila metabolism korang aktif, dia akan tarik lemak sebagai sumber tenaga. Badan korang rasa bertenaga, itu yang akan buat korang senang nak bakar lemak. Korang rasa bertenaga, korang akan nak bergerak je. Bila korang bergerak, korang senang tarik lemak as energy. Korang akan berpeluh banyak, korang akan tenaga, sihat dan cergas. Alright guys, so suplemen kurus ni sebenarnya bukannya buat korang berak-berak, bukannya buat korang tapi dia akan sepatutnya buat korang lebih bertenaga. Sebab itulah kebanyakan suplemen untuk kurus dipanggil fat burner ataupun pre-workout. Dia boleh digunakan untuk korang workout, dia boleh digunakan seharian walaupun korang tak workout. Dia akan bantu cepatkan proses turunkan berat lemak badan. Suplemen untuk turunkan berat badan ataupun untuk kempiskan berat boncit, untuk kurus ni sepatutnya buat korang rasa bertenaga. Sebab bila korang bertenaga, korang bakar lemak lebih banyak. Jika suplemen itu tidak buat korang rasa bertenaga, ianya bukan suplemen untuk bantu korang cepatkan proses turunkan berat lemak badan. Ianya adalah suplemen yang tak tahulah, mungkin berak-berak macam tadi saya cakap ataupun benda lain. Okay, so suplemen untuk turunkan berat badan sepatutnya buat korang metabolism korang tinggi. Contoh macam saya pun ambil FBX Fat Burn Enzym. Walaupun korang nampak, Coach, you kurus lah sebenarnya. Okay, saya memang kurus sebab saya senang badan saya senang bakar lemak. So kalau you ambil suplemen macam contoh FBX Fat Burn Enzym ni, dia boost you punya metabolism. Bila metabolism you aktif, dia akan tarik semua lemak sebagai sumber tenaga. Bila metabolism you aktif, bila badan you bertenaga, you bantu aktifkan muscle you bantu aktifkan badan you sangat-sangat aktif. Badan you akan nampak fit. Okay, so antara suplemen yang banyak orang juga ambil selain pada suplemen untuk kurus adalah seperti ini, suplemen untuk besarkan badan, whey protein. Nah, banyak orang cakap ambil whey protein ni untuk turunkan berat lemak badan. Actually, kalau you ambil protein, yes, protein membantu turunkan berat badan. Tetapi bukannya protein daripada sumber proses. Protein organik, contoh macam ayam, ikan, telur, itu antara protein organik. Nah, macam whey protein ni, korang kena ambil 1 scoop. Nah, 1 scoop whey protein mengandungi nilai protein yang lebih tinggi daripada sumber organik. Contoh macam kalau you bandingkan dengan ayam, susu protein ni mengandungi protein lebih tinggi. Tetapi disebabkan susu protein ni dalam bentuk topong, dalam bentuk proses, tak disarankan ambil sangat. Kenapa? Sebab kalau you ambil bahan proses terlalu banyak, dia boleh merosakkan buah pinggang. Katakanlah you guys, yang banyak sekarang saya nampak orang ambil suplemen whey protein ni sampai 1 hari 4 scoop. Jangan. You can ambil sehari 1 scoop pun boleh. Macam saya tak amalkan whey protein ni sangat. Saya amalkan mungkin seminggu sekali atau 2 minggu 2-3 kali. Bila saya perlukan sahaja, bila saya tak cukup protein, saya rasa macam saya perlu, baru saya ambil. Even yang ni 1 kotak ni pun, saya cakap jujur, saya dah 6 bulan tak habis-habis lagi ni. Sebab you tak perlukan protein banyak sangat. Okay, so kalau you nak kurus dengan mengambil whey protein, saya tak sarankan sangat. Tapi kalau you aim untuk besarkan badan, besarkan muscle, ya saya sarankan. Tapi jangan banyak sangat. Okay guys, so ini adalah suplemen yang banyak orang borak. Ada juga suplemen lain yang saya tak ambil. Ini suplemen saya, ni 2 yang saya ambil, tapi ni kadang-kadang, ni yang selalu. Yang ini saya tak sarankan. Ini bila sakit, bila kau demam kau ambil lah tapi kalau sakit, tak sakit tak payah. And ada juga suplemen kurus lain macam contoh daripada sumber fiber. Ada yang ambil daripada tunusu, semua tu. Kau kena faham, kalau suplemen kurus tu, dia punya matlamat, tujuan dia atau fungsinya bukannya menguatkan korang punya metabolism atau tidak mengaktifkan metabolism korang atau tidak buat korang rasa lebih cergas, ianya bukan suplemen untuk turunkan berat badan atau bukan suplemen untuk kurus. Kerana suplemen untuk kurus atau suplemen untuk membantu korang cepatkan proses turunkan berat lemak badan, suplemen tu sepatutnya buat korang rasa bertenaga, sehat dan cergas, sama macam FBX Fat Burn Enzym ni. Nah, FBX Fat Burn Enzym ni diperbuat daripada herba asli dan juga esens buah-buahan. Dia tak ada kesan sampingan langsung tau. So, ianya sangat bagus. Dia akan buat korang rasa bertenaga, sehat dan cergas. Macam saya amalkan ni hari-hari. Okay guys, and then so suplemen, if you looking for suplemen yang kurus, suplemen untuk bantu korang cepatkan proses bakar lemak, pastikan seller atau orang tu menerangkan bahawa ianya untuk membantu korang rasa bertenaga. Kalau suplemen tu tak buat korang rasa bertenaga, then ianya tak membantu. Okay guys, tapi ingat, tak kisah apa suplemen korang amalkan pun, kalau korang tak jaga makan korang tak aktifkan diri tak semestinya bersenam. Korang banyak berjalan, banyak berdiri, dia tak akan bantu korang bakar lemak. Sebab cara korang nak proses lemak tu dengan lebih mudah adalah dengan aktifkan diri dan jaga pemakanan korang. Okay guys, amalkan pemakanan sihat dah cukup. Dan yang ini dalam Tupperware putih ni, Tupperware putih kuning. Nah, banyak orang selalu tanya saya pasal suplemen yang ni. Banyak. Kenapa saya tak jawab? Kadang-kadang sebab saya pun tak pasti, sebab saya tak amalkan. Kau nak tahu tak suplemen apa ni? Yang banyak orang pakai, bukan banyak orang pakai, ada orang pakai. Saya tak pakai, so saya tak tahu nak terangkan, tapi saya akan beritahu sekali. Steroid. Nah, okay, so steroid, is it good or not untuk bantu korang kurus? Nah, ni saya jujur.
Steroid fungsi dia adalah untuk boost you punya hormon dalaman, terutamanya kita punya testosteron. Now testosteron ni lelaki paling banyak daripada perempuan, dan testosteron ni adalah hormon semula jadi. Now steroid ni fungsi dia untuk boost you punya testosteron, dan bila testosteron you boost, katakan you aktif, you senang nak bakar lemak, you senang nak aktifkan muscle, you senang nak nak jadi kuat lah. So kalau testosteron, nilai testosteron you tinggi, tapi testosteron ni datang dekat buah pinggang kita tau. So bagi saya, saranan saya, jangan ambil apa-apa suplemen yang akan mengganggu you punya buah pinggang. Kenapa? Sebab dia akan mendatangkan kesan sampingan yang buruk pada masa hadapan. Okay guys, macam FBX Fat Burn ni, dia tak ganggu buah pinggang. You kena ambil sikit je pun, tak banyak. Satu sachet dia sangat-sangat kecil, and then dia bantu untuk boost you punya metabolism saja. So kalau yang mengganggu you punya testosteron, sel darah dalamannya semua, apa yang berlaku? Kalau bila testosteron kita aktif, kita senang nak besarkan muscle, kita senang nak bakar lemak, memang sangat senang. Tapi kesan sampingan daripada pengambilan steroid adalah yang berpanjangan. Yang pertama, dia akan buat semua hormon dalam badan you rosak. So kalau you, macam saya kata, contoh macam ubat ni saya cakap tadi kan, kalau you makan ubat untuk berak, apa yang berlaku? Sistem pencernaan you makin lama makin rosak sebab dia bergantung kepada ubat. Sama juga macam steroid ni. So kalau you guna steroid ni untuk boost you punya testosteron, kalau you gunakan ini berpanjangan, apa yang berlaku? You punya organ dalaman you akan rosak. So saya tak sarankan sebenarnya. Itu perbezaan antara ubat dan juga suplemen. Suplemen untuk membantu anda, tapi kalau ubat, dia untuk sembuhkan penyakit. So if you guys tak ada penyakit testosteron, kalau korang tak ada ni, then jangan ambil steroid. Okay guys, tolong jangan. Saya tak sarankan langsung. Tapi kalau korang ambil, saya harap siapa yang ambil steroid ni, tolong dapat nasihat doktor. Tolong jangan ambil macam tu je. Macam saya tak sentuh langsung, saya tak ambil langsung. Sampai sekarang saya pun tak tahu macam mana nak pakai sebab saya tak ambil. So I don't know why, tapi saya boleh terangkan mengikut pengetahuan saya saja. Okay guys. Now testosteron dalam badan kita ni boleh di boost, boleh diaktifkan dengan daripada segi banyakkan senaman dan jaga makan. Alright guys, korang tak perlu nak ambil steroid untuk boost korang punya testosteron. Sebab tu saya kata, selalu saya dengan semua orang, if you ada terfikir nak ambil steroid, jangan. Ini antara bahan yang paling bahaya. Saya tak sarankan. Alright guys, untuk jaga masa panjang, jaga pendek pun jangan. Tolong jangan amalkan. Okay guys. So if you guys talking about supplement, whatever, buat kurus ke apa, kalau korang nak cari fat burner untuk bantu korang cepatkan proses turunkan berat lemak badan, antara saya sarankan adalah FBX Fat Burn Slim, sebab ini saya amalkan. Dah 2 tahun saya amalkan. Ini saja suplemen yang saya ambil, melainkan pada macam whey protein ni amalkan, tapi tak selalu. Mungkin sebulan pun, kadang-kadang sebulan tu saya rasa dalam, macam sekarang ni, bulan ni saya tak ambil langsung, tak ambil lagi. So mungkin adalah bila saya perlukan, saya baru saya ambil. And then kalau ubat kurus ke apa tak wujud. And then kalau ada suplemen yang buat korang berak-berak untuk kurus, itu bukan suplemen untuk kurus, itu adalah suplemen untuk detox, itu adalah suplemen untuk cuci usus. Okay guys. So harap korang faham pasal suplemen dan fungsi ubat kurus semua tu. So ingat if you guys looking for suplemen untuk bantu korang cepatkan proses turunkan berat lemak badan, pastikan suplemen tu memberikan korang tenaga. Bukannya buat korang berak-berak, bukannya korang makan besok tiba-tiba korang jadi kurus. Jangan ambil yang itu. Okay guys, so saya harap video ni membantu bagi mereka yang menonton video ni. Kalau korang ada bercadangan video yang korang nak saya buat lagi, bagi idea, komen kat bawah video ni, dan saya akan buat video yang khas untuk anda semua. Alright guys, see you guys again in the next video. Yeah.